Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepenuh sambutan Hari Kebangsaan pada peringkat sekolah baru-baru ini, kami akan menyiarkan secara ringkas keseluruhan acara yang berlangsung pada hari tersebut. Antara acaranya ialah persembahan pacar ragam, persembahan kadet polis, upacara hormat bendera, persembahan gimmick dan juga persembahan daripada para pelajar yang telah memenangi pertandingan yang diadakan sepanjang bulan kebangsaan. Thank you.
Peringkat sekolah lebih meriah lagi. Sekian dari saya, Yurdina Aisyah. Terima kasih.